Boleh kodok ustaz cerita pengajian ustaz daripada kecil sampai sekarang. Oh, panjangnya. No. Ngaji ni kena lama so ya. Ana mula masuk kepada pondok tahun 2000. Tahun 2000. Oh, sampai sekarang duduk dalam pondok. Tak ajin keluar daripada pengajian pondok. Nah, dalam 21 tahun deh. Tu. Oh, ngaji gitulah. Hak tu pun banyak lagi hak tak faham, banyak lagi hak tak mengerti. Kitab-kitab pun tak boleh nak baca habis lagi. Hak ni tak ada nak apa, hak ni tak ada apa lagi. Jadi pun entah kalau ngaji 4 bulan, ngaji 4 tahun, ngaji ngaku alim tu, tak usah duk buat depan anak lah. Depan orang alim tak usah duk kira. Ni anak orang kubal pun tak usah duk buat depan anak lah. Eh, nak menaung, nak jadi pakar agama dia, pakar seluar. Eh, ngaji 4 tahun jadi pakar. Pakar apa? Ingat mudah nak jadi pakar. Hah? Doktor 10 tahun baru nak jadi pakar. Nak mati orang boleh. Tak boleh ayat cerita lah. Takut jadi riuk, jadi ujuk. Tak baik ayat cerita.